Datuk Seri Khalid bin Muhammad Jiwa atau juga dikenali sebagai Datuk K adalah seorang usahawan berjaya tanah air. Dilahirkan pada 18 Februari 1959 di Kota Kuala Muda, Kedah. Beliau sememangnya dikenali bukan sahaja sebagai usahawan berjaya, malah sebagai suami kepada penyanyi nombor satu negara, Datuk Seri Siti Nurhaliza. Sebelum pernikahan bersama Datuk Siti, beliau pernah mendirikan rumah tangga bersama Tengku Zawiyah binti Tengku Isham pada 1985. Namun bercerai pada 12 Mac 2005. Hasil perkahwinan mereka dikurniakan 4 orang cahaya mata. Pastinya ramai yang tertanya apakah sebenarnya sumber kekayaan Datuk K, kerana maklumat mengenai perkara berkenaan adalah amat sedikit. Namun begitu, di sini kami akan kongsikan serba sedikit maklumat yang berjaya diperolehi hasil carian kami. Merupakan pengurusi syarikat kosmetik nombor satu Malaysia iaitu Simplicity Berhad. Selain merupakan pengasas kepada Yayasan Nur Jiwa, Datuk K juga merupakan pengarah kepada beberapa syarikat terkemuka di Malaysia seperti TFZ Capital. Antara bidang yang dipeloporinya adalah seperti perunjitan, resort rekreasi dan pengangkutan. Malah syarikat seperti The Zone yang menjual barangan bebas cukai seperti di lapangan terbang juga merupakan miliknya. Semasa proses penceraian bersama Tengku Zawiyah, beliau mampu menyerahkan 2 buah rumah berkembar dan bangkulu 4 tingkat yang kesemuanya mencecah jumlah RM9 juta kepada bekas isteri. Turut dipersetujui dalam perbincangan harta sepencarian adalah keperluan menyediakan peruntukan tambahan yang meliputi kos percutian tahunan, pembelajaran bulanan, insurans, kos perubatan serta kos penyelenggaraan dan keperluan rumah kepada Tengku Zawiyah. Pastinya syarikat yang dimiliki Datuk K bukan kecil-kecilan bagi menampung pembelajaran bekas isteri, anak-anak serta kini keluarga bahagianya bersama Datuk Siti dan 2 anak mereka. Bangun pagi, gosok gigi, ayun ke alamak. Gosip terkini. Kunci TV, masak gosip terhangat. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan artikel berkenaan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, tapi jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.